Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat menonton Soal Rakyat. Saya Ali Iskandar. Selepas melalui fasa yang cukup mencabar, Rang Undang-Undang Perbekalan 2021 yang lebih dikenali sebagai Belanjawan 2021 akhirnya diluluskan. Seiring tema teguh kita menang bersama kematangan ahli-ahli parlimen dalam memastikan keutamaan rakyat mendahului kepentingan politik wajar diberi penghargaan. Kesejahteraan rakyat, kelangsungan perniagaan dan ketahanan ekonomi menjadi tiga matlamat utama belanjawan untuk digarap bagi mendepani tempo yang cukup mencabar ini dan lebih penting belanjawan 2021 juga merupakan pembuka lembaran kepada pelaksanaan rencana negara untuk jangka masa yang lebih panjang iaitu Rancangan Malaysia ke-12. Untuk membincangkan lebih lanjut tentang perkara ini, saya bersama dengan Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Ekonomi Yang Berhormat Datuk Seri Mustafa Muhammad. Assalamualaikum Datuk Seri. Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah. Ya, terima kasih sudi bersama kami meluangkan masa dalam kesibukan ya, Pasca Belanjawan ini. Sebagai lah barangkali Datuk Sri boleh memberikan perkongsian tentang tempoh yang sukar daripada pembentangan sehinggalah kelulusan di peringkat dasar ni, Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Alhamdulillah saya bersyukur dapat bersama dengan Ali pada petang ini. Hmm. Uh, jadi tahun ini tahun yang cukup mencabarlah. Uh, kita menghadapi krisis yang tak pernah kita hadapi uh, sepanjang hidup kita lah mm -hmm. ya. maknanya dalam sejarah uh, negara kita yang yang singkat pun ini merupakan krisis paling teruk, krisis kesihatan dan krisis ekonomi. Mm -hmm. maka belanjawan yang dibentangkan oleh menteri Keuangan pada 6 November lalu adalah satu belanjawan rangka dalam suasana yang amat mencabar mencabar kerana ekonomi dunia merudum mencabar kerana harga minyak ya jatuh satu masa sampai 20 dolar Amerika satu tong ya mencabar kerana ramai rakyat yang terkesan khususnya BIM 40 ya uh, peniaga peniaga kecil umpamanya kita ada kira-kira 1 juta lah lebih kurang uh, PKS daripada mm -hmm. PKS lebih 70% lah mikro. Mikro ini uh, ialah perusahaan-perusahaan yang mana jualannya 300 ribu ke bawah setahun. Pekerja mm -hmm. ni lima orang ke bawah itu mikro. Ya. Uh, jadi banyak yang bekerja dalam sektor informal, kerja sendirilah. lah, uh, tak kurang 10% rakyat Malaysia yang bekerja dalam sektor ini. Jadi mereka antara yang terkesan. Jadi belanjawan yang dibentangkan oleh Menteri Keuangan adalah untuk menangani ya, dengan tema Teguh Kita Menang Bersama ini merupakan satu belanjawan yang melibatkan libat urus yang luar biasa. Uh -huh. Kita sedia maklum bahawa pelbagai pihak telah diruni bukan sahaja kerajaan, swasta, politik juga termasuklah pembangkang. Jadi tahun ini tahun yang amat luar biasa dan walaupun banyak ramalanlah menyatakan bahawa belanjawan tidak akan luluskan apapun kita menghadapi satu keadaan-keadaan yang tidak lah mm. dalam mana-mana pun kita perlu ketentuan dalam politik dalam ekonomi kalau kita tidak keadaan tidak tentu tak stabil yeah. jadi kita susah nak rancang tu kita pun tak dapat hidup dalam keadaan yang selesa mm -hmm. jadi Perlunya kestabilan ini tak dapat kita pertikaikan. Uh -huh. Jadi apabila uh, semalam uh, cuma 13 yang bangun apabila dipanggil belah bagi, uh -huh. uh, ini satu uh, satu peristiwa yang lah yang amat menegakkan kita. Sekurang-kurangnya kita uh, dapat tumpu kepada usaha-usaha untuk menangani krisis uh, COVID-19. Uh -huh. Yang penting hari ini ialah pandemik COVID-19. Ini menjadi tumpuan uh, Perdana Menteri kita. Yang lain-lain tu kita tolak ke tepi. Ya. Ya. Perbahasan politik sengketa perpecahan uh -huh. kita tak mampu nak berpecah pada masa ini kerana kita ada musuh, musuh yang tak nampak ada musuh yang besar di luar sana. Jadi kita bersyukurlah dan kita mendoakan semoga apa yang berlaku semalam akan bertunsur dan membolehkan kerajaan uh, untuk membela rakyat. Ya. Yang penting kita nak uh, pertahankan uh, kedudukan kita, nak bela kepentingan rakyat. Jadi, kalau kita kelanggabut, hmm. kalau keadaan tak stabil, sudah pasti amat sukar untuk kerajaan membela rakyat. Yeah. Jadi, itulah harapan kita. Semoga uh, lagi dua minggu, hmm. uh, lepas ini kita panggil peringkat jatuh kuasa. Yeah. Belanjawan sudah melepasi peringkat dasar semalam, uh, dah luluskan dan uh, bermula Isnin. Uh, Parlimen akan membahaskan, membahaskan setiap kementerian. Doa kita, uh -huh. ya, kita akan dapat uh, uh, kelulusan daripada di Parlimen yeah. yang itu membolehkan belanjawan yang yang cukup uh, komprehensif, uh -huh. belanjawan yang uh, membela kepentingan uh, B40, belanjawan yang membela kepentingan usahawan kecil sederhana, ya, uh, belanjawan uh, yang memberi perhatian kepada mereka yang menganggur umpamanya. Uh, jadi belanjawan ini adalah belanjawan yang memang memberi perhatian kepada semua sektor mm -hmm. ya bukan saja uh, yang miskin tapi B uh, M40 pun buat kali banyak uh, strategi laksanakan untuk meringankan beban mereka ya yeah. okey baik datuk sri kita bercakap tentang uh, kelulusan di peringkat dasar kemudian di diangkat ke peringkat jawatan kuasa untuk diperincikan lagi. Uh, rakyat sedikit sebanyak dah faham secara umum tentang apa yang diperlukan oleh rakyat uh, sedang diusahakan oleh kerajaan berdasarkan peruntukan yang sedia ada. Jadi secara uh, selepas ini bagaimana dilihat belanjawan ini dengan peruntukan yang ada yang akan disediakan nanti berupaya untuk kembali memacu pemulihan negara. Belanjawan ini uh, adalah satu rancangan... jangka pendek untuk setahun. Yeah. Ya, jadi, uh, belanjawan yang pertama uh, adalah uh, untuk menstabilkan keadaan. Yang kedua, untuk meletakkan Malaysia atas asas yang kukuh uh, bagi uh, mengambil peluang daripada pemulihan ekonomi tahun-tahun depan. Mm -hmm. uh, jadi, itu uh, belanjawan. Belanjawan mengandungi cadangan-cadangan cukai. Ya? Ada cukai yang dikurangkan, ya? ada cukai yang naikkan, uh, tak banyak dinaikkan. Ya? Uh, jadi itu belanjawan Belanja juga uh, uh, memperincikan peruntukan eh mm -hmm. uh, belanjawan 322 bilion uh, ringgit belanjawan terbesar pernah dibentangkan oleh kerajaan ada dua komponen kepada uh, perbelanjaan yang pertama kita panggil belanja mengurus yang ketiga, yang kedua ialah belanja pembangunan mm -hmm. belanja mengurus umumnya ialah untuk tiga empat perkara yang pertama gaji yang kedua ialah bayaran pencen yang ketiga bayaran khidmat hutang jadi itu untuk mengurus. Ya. Itu sebahagian besarnya untuk uh, tiga tujuan tersebut. Yang kedua komponen yang penting ialah belanjawan untuk pembangunan. Uh -huh. Pembangunan ini ialah untuk pastikan bahawa kita dapat terus menjadikan kemudahan yang diperlukan oleh rakyat. Jadi pengurus itu uh, umumnya ialah untuk bayar gaji, pensyen, penjagaan uh, dan juga untuk membayar uh, uh, bunga, lah khidmat bayar hutang. Yeah. Jadi pembangunan ini penting 69 bilion ringgit diperuntukkan dan peruntukan itu uh, untuk tahun depan merupakan peruntukan tahun pertama rancangan Malaysia ke-12 uh -huh. ya. uh, bermula tahun depan kita akan memasuki uh, satu uh, tahun yang pentinglah. kenapa? kerana kita memperkenalkan satu dasar baru iaitu wawasan kemakmuran bersama uh -huh. uh, dasar ini uh, mempunyai tiga uh, tujuan yang pertama ialah pembangunan untuk semua uh -huh. jadi kita nak pastikan bahawa Pembangunan rancang itu akan dinikmati oleh semua rakyat. Itu hasrat kita. Yang kedua, kita nak pastikan kita dapat kurangkan jurang uh -huh. antara taraf hidup rakyat Malaysia di semua negeri. Kita ada jurang antara Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Uh -huh. Kita ada masalah-masalah berkaitan pembangunan di Kelantan, di Pahang dan Kedah Perlis. Sumpahnya. Itu yang kedua, uh -huh. iaitu kita nak rapatkan jurang. Yang ketiga, uh, Malaysia ini apa pun kita buat, kita nak pastikan bahawa rakyat akan lebih bersatulah uh -huh. uh, kerana perpaduan itu menjadi satu lagi, satu isu lagi, masih lagi. Ya. Itu sebabnya ditubuhkan Perdana Menteri kita menubuhkan kembali uh, Kementerian Perpaduan Negara. Ya, Kenapa? Kerana perpaduan itu masih lagi menjadi isu. Uh -huh. Jadi uh, tahun depan, <coughs> lah, tahun pertama, uh, rancangan Malaysia ke-12, ya. penentukan $69 bilion uh, telah disediakan untuk projek-projek pembangunan. Uh, jadi saya ceritalah sedikit uh. Uh, rancangan, ya, Jalan, rancangan lima tahun ini. Rancangan lima tahun ni Jadi belanjawan itu untuk setahun. Lima tahun ni jangka panjanglah. Lima tahun, sepuluh tahun jangka panjang. Uh, seperti wawasan kemakmuran bersama WKB... Uh, iaitu wawasan untuk sepuluh tahun. Rancangan sepuluh tahun. Ya. Jadi kita ada rancangan setahun belanjawan. Mm -hmm. Kita ada rancangan lima tahun. Yeah. Yang, yang tahun depan ni dah... Uh, yang kali ke-12 dah. Yeah. Uh, yang ketiga kita ada juga rancangan jangka panjang. Kalau D.E.B. hari itu... Uh, 71 hingga 90... Uh, itu 20 tahun itu ialah untuk tempoh dasar ekonomi baru rancangan jangka panjang saya cerita sikitlah uh, untuk pencerahan kita uh -huh. uh, jadi planning ataupun rancangan 5 tahun ini menjadi uh, amalan beberapa buah negara dah bermula kira-kira 100 tahun dahulu lah uh -huh. uh, kira-kira 100 tahun di Rusia ya uh, lepas itu pergi ke negara China dan India ya jadi uh, rancangan uh, 5 tahun 10 tahun ini diamalkan oleh beberapa buah negara dan sekarang ini diamalkan oleh banyak negara membangun. Jadi di, di negara kita yang pertama rancangan melaya pertama hmm. 56 hingga uh, 60. Uh, kita baru nak capai merdeka. Jadi masa itu uh, ekonomi luar bandar ini penting. Uh, jadi pembangunan luar bandar merupakan uh, apa tu tujuan utama uh -huh. rancangan uh, Melaya pertama. Uh -huh. uh. Dan yang kedua, kita nak tambah pendapatan. Jadi ini merupakan ciri setiap perancangan lima tahun. Dan pada masa itu, kerajaan menubuhkan MARA dan ataupun RIDA, RIDA dan juga FEDA. Yeah. Jadi rancangan dalam rancangan Melayu pertama, RIDA, sekarang ini MARA lah, nama tukar mm. dan FEDA ditubuhkan. Apabila Malaysia ditubuhkan tahun 1963, kita ada rancangan Malaysia pertama tahun 1966. Ini uh, kita bersama dengan, dengan Sabah dan Sarawak membentuk Malaysia hmm. ini. Uh, maka antara perkara utama dalam rancangan Malaysia pertama itu ialah untuk integrasi nasional. Kenapa kita baru merdeka, hmm. kita baru, Malaysia baru ditubuhkan. Yeah. Jadi itu merupakan objektif uh, utama dalam rancangan Malaysia pertama. Dan juga untuk membangunkan seluruh bandar, meningkatkan pendapatan. Eh. Jadi sekarang kita dah uh, ke-12, hmm. mana setiap lima tahun, kita ada rancangan. Kenapa kita ada rancangan jangka panjang? Supaya kita ada, ada tuju. Rakyat ada, ada tuju. Kalau pelabur nak lihat Malaysia, dia tahu ke mana arah tuju kita. Mm. Jadi ada ketentuan dasar, ada certainty in policy. Mm -hmm. Ini sebabnya kita ada rancangan lima tahun. Di negara China, umpamanya, dia baru saja perkenalkan rancangan. Dia, kita 12, dia dah 14 dah negara China. Kita mm -hmm. Kita 12. Yang terkini, dua perkara nak, nak, nak kongsi negara China ni sudah menjadi sebuah negara bagi saya dah maju lah. Ya, dia negara dulu China tu miskin, kebuluran, ya. Ramai yang tak cukup makan kebuluran. Sekarang China infrastrukturnya dengan yeah. syarikat apa uh, yang gergasinya, yeah. ya. Uh, Huawei-nya, yeah. Alibaba, syarikat besar-besar ya. Jadi China dalam rancangan uh, rancangan yang lima tahun yang uh, yang ke-14, kita 12 tahun depan. Uh, dua perkara lah yang saya nak tekankan. Nak yang, yang pertama, Uh, ialah inovasi. Hmm. China nak senang beri perhatian kepada inovasi. Inovasi yang penting untuk melonjakkan China menjadi sebuah negara berjaya. Yang kedua dipanggil green economy. Hmm. ini pertumbuhan hijau. Uh, jadi itulah uh, merupakan uh, objektif utama yeah. rancangan lima tahun negara China. Uh -huh. Di Malaysia, uh, kita rancangan Malaysia ke-12 bermula tahun depan. Wawasan kemakmuran bersama. Sekali lagi saya nak ulang. Yeah, objektifnya ialah Ayam pertama pembangunan untuk semua uh -huh. kita tak mau ya, mana mana tertinggal. Yang kedua untuk merapatkan jurang antara negeri maju dengan negeri kurang maju uh -huh. dengan kita sediakan infrastruktur asas yeah. kita bekalan air, bekalan elektrik, ya uh -huh. itu yang kedua rapatkan jurang. <coughs> yang keduanya ialah kita nak pastikan negara Malaysia ini. Uh, apa tu makmur uh -huh. dan juga bersatu yeah. ya makmur dan bersatu okay. tak mahu berpecah mmh uh -huh. okey itu sikit sebanyak uh, asal usul rancangan malaysia ni uh, pelan jangka masa uh, dan tempoh lima tahun ni tadi tu sikit-sikit seketika selepas ni kita perincikan lagi barangkali ada perkara-perkara atau projek-projek pembangunan yang disebutkan tentang rancangan Malaysia uh, ke-12 ini yang rakyat ingin tahu dan nanti-nantikan juga so selepas ini dalam suara rakyat kembali dalam uh, Soal Rakyat bersama dengan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ehwal Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Muhammad. Kita bercerita tentang uh, rancangan jangka masa sederhana lima tahun ini, uh, RMPK-12 dan uh, tadi dia berikan sikit sebanyak um, penjelasan asal-usul uh, rancangan Malaysia ini. Datuk Seri, kalau bolehlah rakyat ingin juga tahu tentang projek-projek yang direncanakan uh, dalam tempoh ini. Jadi uh, bagaimana ia dapat dilaksanakan dengan jayanya dengan keadaan yang begitu mencabar ini? Salah satu daripada uh, tumpuan utama rancangan lima tahun ialah projek-projek mm. pembangunan. Lah. Mm -hmm. Sebelum itu, saya nak jelaskan bahawa umumnya uh, rancangan lima tahun ini mengandungi dua komponen. Mm. Yang pertama, dasar kita. Ya, umpamanya untuk lima tahun, sepuluh tahun yang datang ialah wawasan kemakmuran bersama, mm. dasar kita. Mm -hmm. Dan kalau uh, 71 hingga 90, dasar kita adalah dasar ekonomi baru. Jadi itu yang pertama, yang penting dalam mana-mana rancangan lima tahun, dasar. Mm. Yang kedua adalah peruntukan. Ya. Peruntukan itu pembangunan. Dulu sebelum uh, 10 tahun, 15 tahun dahulu, 20 tahun dahulu, uh -huh. ya, uh, rancangan 5 tahun ini, kita, kerajaan akan tetapkan jumlah peruntukan untuk 5 tahun. Uh -huh. ya, lima tahun. Projek-projek pun ya, ditentukan umpamanya untuk 5 tahun ke datang ditentukan awal tahun, uh, tahun, tahun depan untuk 5 tahun ke datang. Semua projek-projek. Tapi sekarang ini kita panggil uh, rolling plan. Rolling uh -huh. plan makna kita berdasarkan tahunan lah. Jadi peruntukan itu disediakan uh, untuk tahun 2021. Uh -huh. uh, maknanya boleh diubah suai uh, mengikut uh, keadaan. Jadi uh, uh, tahun depan ini 69 juta, uh, maaf, 69 bilion yeah. uh, sudah pun diperuntukkan oleh kerajaan. Jadi peruntukan ini mempunyai beberapa komponen. Saya nak cerita dua komponen besar. Lah. Yang pertama ialah projek-projek sambungan. Uh -huh. Kita dah buat jalan, dah buat hospital. Jadi ini wajib disambung. Projek-projek uh -huh. yeah. ini tak boleh kita siapkan dalam sekelip mata. Kena cari tanah, kena latih kontraktor. Kadang-kadang kontraktor buat ona, <laughs> uh -huh. Masalah kena tender semula. Jadi projek sambungan ini uh, besar lah lebih 40% daripada jumlah peruntukan untuk tahun depan ini hmm. merupakan projek sambungan yang kedua, projek-projek baru. Baru ni maknanya tahun depan baru nak buat ya tanah dah ada tanah nak pilih kontraktor umumnya gitulah ya. Uh -huh. Jadi kalau kita lihat kepada beberapa projek besar tahun depan yang diluluskan kalau tengok projek sambungan anggapannya Pan Borneo Highway ya. Uh, ini adalah satu uh, projek infrastruktur yang cukup penting kerana di semenanjung ni dah ada banyak highway dah. Hmm. di Sabah Sarawak belum ada highway lagi. Ya. Jadi highway pertamalah dan ini akan membuka seluruh negeri Sabah dan seluruh negeri Sarawak ya. Yeah. Untuk pembangunan jalan ni uh, merupakan pemangkin daripada pembangunan ya. Jalan dan kereta api kalau tengok sejarah hmm. macam mana Amerika Syarikat dibuka lebih 200 tahun dahulu ya dengan adanya kereta api. Di Malaysia pun kereta api pertama Typing port well, umpamanya. Ya. Itu adalah untuk untuk mengangkut uh, biji timah masa itu. Hmm. Jadi kereta api, kalau kita saya di Kelantan, umpamanya, kereta api daripada Gemas, ya, Timor uh -huh. timur itu, ya, tidak ada jalan lain, lah, tidak ada uh, kaedah lain untuk pergi uh, ke tempat-tempat yang terpencil. Jadi, uh, uh apa tu, jalan raya dan kereta api ini merupakan pembangkit pada pembangunan. Uh -huh. Oleh itu, kita yakin bahawa apabila siapnya pembangunan uh, pembinaan lebur raya Pen Bono ini Borneo uh ni -huh. akan jadi pemangkin kepada uh, pembangunan negara. Jadi okay. ini untuk harapan salah uh -huh. satu daripada uh, projek di besarlah di Sabah Sarawak ialah Pan Highway. Uh -huh. Kalau kita tengok pula di belah-belah kita sini ya, dia panggil Central Spine Road daripada Bentong sampailah ke Kota Baru. Uh -huh. Ya. Ini adalah satu juga kawasan kita dah uh -huh. ada ada uh, Lebuhraya uh, Timur selatan ya timur uh, ya timur selatan apa utara selatan, utara selatan ya plus ya kita dah ada uh, karak highway uh -huh. kita ada LPT1 LPT2 dah ada dah tapi ni tengah-tengah tengah-tengah uh -huh. ya bentong ya apa tu uh, uh, eh uh, Lipih, Jerantut, Gua Musang, Kuala Krai ya. Jadi ini dipanggil Central Spine Road. Mm. Ini juga disediakan peruntukan. Ini contoh-contohlah mm. ya. Selain itu kita ada hospital, ada sekolah, yeah. ya, pembesaran universiti. Mm. Jadi ini adalah uh, ini ini adalah penting pelaburan masa depan ya. Mm. Infrastruktur lah saya sangat tekankan. Yeah. Uh, peruntukan untuk infrastruktur khususnya pengangkutan merupakan uh, peruntukan yang mempunyai kesan pengganda yang besar uh -huh. dan ini akan meretakkan asas yang kukuh untuk membolehkan negara kita uh, maju ya. Yeah. Jadi tahun depan ada 69 bilion ringgit uh, biasanya bulan 3 bulan 4 akan mula proses. Jadi untuk untuk tahun depan dah diumumkan oleh Menteri Kewangan mm -hmm. ya untuk tahun 2022. Ya. Yeah. Prosesnya mula bulan 4 bulan 5 unit perancang ekonomi akan berjumpa dengan Kementerian-kementerian mm -hmm. untuk melihat pula peruntukan 2022. Begitulah mm -hmm. prosesnya. Prosesnya 5-6 bulan yeah. ya. Bajet biasanya bulan 10 bulan 11. Jadi <coughs> peruntukan bangunan itu biasanya bermula perbincangannya ialah bulan 3 bulan 4 ya. Uh, dan sudah pasti projek-projek yang yang belum siap itu yeah. uh, wajib disediakan peruntukan. Lah, kalau mm. tidak uh, kita ada separuh sekolah, separuh jalan, separuh hospital. Mm. Ya. Uh, itulah lebih kurang sedikit sebanyak ya. Latar belakang tentang bagaimana kita merancang untuk pembangunan negara. Okey, baik. Datuk Sri sama ada projek sambungan ataupun projek baru uh, kita mengandaikan uh, COVID atau tidak COVID dia akan berjalan. Sekarang ni soal yang lebih utama barangkali lebih kepada uh, memastikan adanya pekerjaan livelihood tu dapat diteruskan dalam senario yang mencabar ini. Jadi bagaimana nak mengimbangi pembangunan itu pada masa sama uh, pekerjaan masih lagi diperolehi, uh, uh, kehidupan masih lagi dapat diteruskan. Yang pertama saya nak tekankan bahawa dalam keadaan yang mencabar ini uh, sektor swasta ni menguncup. Hmm. Kalau kita tengok kepada apa yang berlaku lah Uh, dalam tahun ini, ya umpamanya pelaburan swasta ke penggunaan ke swasta memang tertekan. Jadi uh, kerajaan diharapkan atau harapan uh, tanggungjawab kerajaan lebih berat. Hmm. Kenapa rakyat mengharapkan kerajaan buat sesuatu? Yang pertama ialah untuk uh, uh, livelihood tadi. Yeah. Uh, life uh, kehidupan ataupun kesihatan dan livelihood, iaitu pekerjaan. Jadi itu makna apa itu, beban ataupun tanggungjawab kerajaan lebih mencabar apabila uh -huh. kita menghadapi krisis ini. Biasa pun kerajaan ada tanggungjawab besar. Ya, dalam keadaan biasa pun tanggungjawab kerajaan adalah besar. Tetapi dalam keadaan krisis, rakyat memang, memang mengharapkan uh -huh. kerajaan datang uh, untuk membantu mereka. Itu sebabnya dalam parlimen, rakyat, rakyat boleh tertekan, hilang pekerjaan. Uh -huh. ya. Kalau kita tengok kepada Perkeso, perkesunya ada satu skim bernama EIS ya employment insurance scheme dia panggil skim skim SIP skim insurans pekerja sekarang ni kira-kira 100000 suruh penghilang pekerjaan Ha, jadi yang dalam pekerjaan ini ada, ada dua cara. Selalu satu perkeso cuba untuk memastikan mereka dapat kembali bekerja. Hmm. Dan kalau mereka angka-angka perkeso, daripada satu ribu itu kira-kira 35 ribu dapat pekerjaan balik. Walaupun kadang mencabar, hmm. mereka dapat kerja balik. Ya. Selain itu kerajaan juga untuk mempertahankan kerja. Ya livelihood tadi, ya. life kesihatan ya. Doktor ya. Uh -huh. Apa tu jurawat yang menjaga kesihatan kita itu berkaitan dengan uh, apa hidup mati kita lah uh -huh. ya, kesihatan. Itu penting, itu pertama lah. Yang kedua livelihood tadi. Jadi contohlah kita ada Perkeso tadi, ada skim insurans. Ya. Jadi mereka-mereka yang yang dihentikan kerja itu ...akan mendapat uh, bantuan tempoh enam, enam bulan. Jadi untuk menjadi cushion ya, uh -huh. supaya mereka mampu menghadapi uh, keadaan mencabar. Uh -huh. Selain itu kita ada juga uh, program uh, subsidi upah. Yeah. Ya. Ini program yang diperkenalkan untuk menggalakkan majikan terus uh, menggaji pekerja mereka. Uh -huh. Jadi kalau tanpa subsidi itu, uh, besar kemungkinan pekerja akan dibuang uh, buang kerja. Ya. Uh, jadi sekarang ini dah kira-kira 2.7 juta ya, pekerja dapat manfaat daripada program subsidi upah. Uh -huh. Inilah antara tindakan-tindakan yang diambil oleh kerajaan menunjukkan keperhatian kita kepada, yeah. kepada kepada rakyat. Uh -huh. Jadi sebelum kita bina ekonomi untuk lima tahun, kita kena pastikan kita dapat stabilkan keadaan. Yeah. Jadi kalau kalau keadaan kalau kerajaan tak bantu empunya peniagaaan, kalau tidak dibantu maka macam peniaga-peniaga uh, terlibat dalam sektor hotel. Main. Uh -huh. Sekarang ni uh, kadar uh, Penginapan hotel ataupun occupancy rate hotel-hotel ini uh, 18%. Peratus. Kurang daripada 20%. Peratus. Pergi hotel-hotel mana-mana pun setengah hotel dah tutup dah. Yeah. Ya. Itu seluruh negara cuma 20%. Peratus, kurang 20% peratus sekarang ini. Mm. PKP B ini lah tempoh ini. Jadi bila itu keadaannya maka hotel terpaksa uh, mungkin hentikan pekerja. Mm -hmm. ya. Jadi kerajaan bertanggungjawab untuk memastikan bahawa kita dapat kawal keadaan-keadaan tersebut. Ya. Itu sebabnya kita menyediakan program subsidi-subsidi uh -huh. Jadi apabila keadaan stabil, ya, maka kita yang pertama kita nak nak pastikan rakyat yang penting ialah makanan, ya, dapat menyara keluarga uh -huh. ya setengah-setengah tu mungkin terimpit nak bayar sewa kalau yang tinggal di PPR, ya. Uh -huh rumah PPR di Lemah Kelang dan seluruh negara kita ada rumah PPR. Saya fahamkan bahawa di Kuala Lumpur ni ada rumah perumahan awam dan PPR ni mungkin ada kira-kira 50,000 unit. Hmm. jadi kemiskinan ni berada di luar bandar dan bandar. Rumah yeah. PPR ni ya adalah untuk B40. Ah jadi mereka dulu mungkin mereka ada kerja setengah mungkin dah M40 tapi apabila berlakunya masalah ini <coughs> mereka kehilangan pekerjaan ya. dan mungkin yang M40 tadi jatuh kepada B40. Hmm. Jadi tugas kerajaan ialah untuk memastikan bahawa kita dapat tangani masalah ini ya supaya rakyat boleh terus uh, dapat kerja dan ya. ada makanan untuk keluarga menyara hidup ya. Uh -huh. uh, dan kita juga melalui uh, dah 4 5 pakej dah ya. Uh, apa tu prihatin uh -huh. apa penjana prihatin ya uh -huh. uh, berjumlah 305 bilion semuanya yeah. ini semua bantuan-bantuan jangka pendek untuk menangani masalah ekonomi semasa uh -huh. supaya negara kita ini dapat berkembang tahun ini uh, kalau ikut ramalan Kementerian Kewangan uh, ekonomi akan menguncup uh, 4.5% jatuh Maknanya pendapatan tahun ini rendah pada tahun lalu uh -huh. ya pendapatan negara uh, kurang 4.5% tahun depan kita jangka akan meningkat 6.5 hmm. hingga 7.5%. Itu insya-Allah kita harap akan berlaku dengan langkah-langkah diambil dengan kita menstabilkan ekonomi negara yeah. dengan rangsangan ya dengan yang kita buat melalui pakej prihatin penjana hmm. dengan rangsangan 69 bilion tadi peruntukan pembangunan yang akan kita belanjakan daripada hmm. dengan kita ada projek-projek kecil juga untuk kontraktor G1G2 Uh, tahun ini kita ada 4 bilion untuk kontrak kecil ini yeah. ya, di kampung-kampung dan tahun depan ada 2.5 bilion. Uh, kita harap dengan adanya langkah-langkah ini, ya, ekonomi negara akan dipulihkan. Dan okay. itulah harapan kita tahun depan, uh -huh. ekonomi kita akan pulih uh, di antara 6.5 hingga uh, 7.5%. Yeah. Itu jangkaan kita. Okay. Dato' Sri, sebelum kita beri asik, saya perlu tanya satu soalan ini. Um, Pertikaian tentang uh, kenapa tidak diperlahankan dahulu ataupun dihentikan sikit projek-projek pembangunan ini yang beri tumpuan kepada uh, situasi livelihood ini kerana kita tak tahu Covid ini akan berakhir bila. Jadi bagaimana uh, penilaian semula, adakah akan dilakukan penilaian semula tentang peruntukan ini? 60 bilion ini kalau diikutkan, kalau diberikan kepada uh, yang perlu diutamakan sekarang ini uh, seperti pakej rangsangan dan sebagainya, lebih uh, memberi kesan kepada rakyat ataupun bagaimana? Dalam uh, parlimen ini dibanggikan hmm, yeah. dan saya sudah menjawab dalam parlimen. Ada beberapa ahli murhamad mencadangkan kepada kerajaan supaya peruntukan pembangunan itu hmm. dipotong. Hmm. Dan yang dipotong itu dipindah kepada peruntukan untuk bantu rakyat. Hmm. Ya. Uh, jadi jawapan saya ialah uh, yang pertamanya uh, kalau kita buat begitu projek-projek yang sedang berjalan. Hmm. Sekolah dah separuh ya, kita berhenti terus ya. ...maka ini akan kesan kepada rakyat... ...hospital, hmm. jalan yang sedang dibina. Jadi itu sebabnya saya kata... Uh, ...lebih 40% projek-projek tahun depan ini... ...merupakan projek-projek sambungan. Hmm. Jadi uh, tidak ada pilihan. Lah. Maknanya untuk kita potong perubahan yeah. ini... Uh, ...adalah tidak menasabah dan saya yakin rakyat uh, faham. Jadi yang penting kita kena jelas. ya. Mungkin uh, rakyat kurang faham... Hmm. Ya, ...kenapa kita sukar untuk kita... ...memotong apa tu, peruntukan ini kerana uh -huh. projek dah ada dah. ya. Yeah. Yang keduanya, projek-projek ini -projek yang buatnya kontraktor. Uh -huh. Kontraktor ini kita ada dah, kalau yang berdaftar dengan CIDB ini... ...lebih 100 ribu. Ya. Yang G1, G2 ini lebih 50 ribu. Uh -huh. Ramai. Mereka cari makan, itu pekerjaan mereka. Uh -huh. Jadi kalau kita berhenti projek, mereka akan hilang kerja. Ya. Dan sektor pembinaan ini, dia punya pengganda cukup besar... Ya. Uh, industri yang bergantung pada pembinaan ini, Baik. lawyer pembinaan, uh -huh. arkitek, ke, uh, kedai hardware, konsultan, yeah. yeah, uh, uh -huh. yeah. banyak lebih seratus lah ada orang uh, menyatakan bahawa kira-kira 200 industri yang bergantung kepada sektor pembinaan. Uh -huh. yeah. Oleh itu apabila satu masa dahulu kerajaan sebelum ini memotong uh, apa projek pembangunan yang yeah, berlaku tahun 2019 uh -huh. ya, yeah. uh, maka ramai ya yeah, uh, profesional ya yeah. yeah. lawyer lawyer dia tak ada projek dia tak ada dia tak tak perlu sign mm -hmm. uh, apa tu consultant ya yeah. yeah. juru runding apa tu, tak ada projek tak ada kerja yeah. jadi maknanya kita kalau kita buat yang pertama kita tak boleh berhenti sepanjang jalan mm. sekolah dah buat yang keduanya kesan buruk kepada kontraktor dan yeah. para profesional rangkaiannya bank, lah, bank, ya bank mm. pun, yeah. bank bank pun ya bank juga banyak juga bergantung pada sektor pembinaan mm -hmm. uh, satu lagi ialah kita ada Uh, apa tu perkara-perkara uh, yang perlu kita tangani, kita ya. selesaikan. Uh -huh. apa kita panggil program pemulihan. Ya? Baik. Terus kita sekali lagi, kita akan rangkumkan segala perbincangan berkaitan uh, Raja Malaysia ke-12 ini selepas ini dalam soal rakyat. Ya. Baik, bersulam soal ke kembali bersama dengan Menteri di Jabatan Pertama Menteri, Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Sri Mustafa Muhammad. Uh, Datuk Sri, kita nak juga uh, berbincang atau mendapatkan pandangan Datuk Sri tentang situasi ekonomi dunia ni yang uh, semuanya terkesan dan ada perkembangan-perkembangan terkini yang menampakkan adanya sinar harapan seperti penemuan vaksin dan sebagainya dan adanya pemimpin baru di uh, negara kuasa besar. Jadi bagaimana apa yang berlaku sekarang ini memberi impak uh, kepada Malaysia? Saya nak... Uh, tekankan bahawa Malaysia ni banyak bergantung kepada ekonomi dunia. Hmm. Kalau negara kita negara besar, umpamanya negara China. Negara China ada 1.4 bilion penduduk. Hmm. India ada kira-kira 1.3 bilion penduduk. Jadi negara-negara yang besar ini mereka mampu bertahan kerana pasarannya besar, ya. 1.4 bilion di China, 1.3 di di apa di India hmm. dan 350 juta di Amerika Syarikat. Negara-negara ini dapat menangani keadaan ini, ini mungkin dengan lebih baik dengan lebih baik berbanding kita macam China tahun ini dijangka pertumbuhan mungkin satu-satunya negara di dunia yang dijangka mencatatkan pertumbuhan positif tahun tahun ini ialah negara China ya antaranya kerana ekonomi China ini besar dan COVID ini sudah pun China sudah pun dapat atasi lah sebagai besarnya COVID ini tidak ya. jadi masalah besar walaupun mula di China hari ini China sudah pun pulih itu yang pertama yang kedua dunia ni sekarang ni kecuali China semuanya terkesan ya kalau krisis sebelum kalau kita lihat pada krisis 90 97 98 dipanggil Asian Financial Crisis, krisis kewangan Asia. Masa itu yang terkesan cuma uh, uh, Korea Selatan, uh, Thailand, Malaysia, Singapura, Indonesia, ya terkesan mana negara-negara lain, ya tidak terkesan pada tahun itu 1978. Kapal terbang masih terbang lagi, hmm. MAS Asia yeah. airport buka, ya. Mm -hmm. uh, jadi maknanya krisis ini krisis menyeluruh, ya. Jadi itu bezanya krisis ini dengan krisis sebelum sebelum itu uh, sebelum ini. Jadi satu lagi ialah Malaysia ini banyak bergantung pada luar pelaburan kita bergantung. Kalau pergi ke Shah Alam, ke hmm. Pulau Pinang, ke Johor, banyak pelabur-pelabur asing yang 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 melabur. Jadi jumlah pemilikan asing di Malaysia ini sebenarnya bahagian terbesar dalam pemilikan syarikat-syarikat di Malaysia ini dimiliki oleh oleh syarikat asing, syarikat-syarikat luar negara lah. Yeah. Ya. jadi maknanya Malaysia banyak bergantung kepada pelaburan asing. Yang keduanya Malaysia banyak bergantung kepada pelancong asing. Uh -huh. Ya pelancong ya. Uh, 28 juta tahun lepas. Tahun ini mengucuk. Tahun ini angka terkini mungkin baru 5 6 juta bos. Daripada dekat 30, 5 6 juta. Jadi terkesan hotel, -hotel apa tu dan juga uh, uh, apa tu syarikat penerbangan. Uh -huh. Yang ketiganya Malaysia juga bergantung kepada pelajar-pelajar asing. Yeah. Ya. Kita ada lebih 150,000 pelajar asing di sini. Kata, kalau pergi di Sunway ke di Damansara ke di Johor ke seluruh seluruh negara ya kita ada pelajar asing sama ada IPT IPTS jadi ini tiga contoh di mana kita terkesan dengan apa yang berlaku jadi Malaysia banyak bergantung kepada ekonomi dunia mm -hmm. saya nak tekankan bahawa apabila sempadan kita tutup hampir yeah. tutuplah ya hampir tutup adalah pergerakan-pergerakan perlu uh, ada yang pelabur-pelabur diberi kelulusan pelabur khas untuk datang 2-3 minggu di sini mm. untuk urusan pelaburan mereka. Ya tapi umumnya sempadan kita ditutup. Apabila sempadan ditutup, ya. Umpamanya kalau kita ke, ke apa tu laman terbang kota kena balu, ya. Penerbangan daripada Korea daripada China ratusan satu minggu. Sekarang ini tak adalah kosong. jadi inilah antara masalah yang kita hadapi hari ini. Apabila ya. sempadan ditutup, oleh kerana kita ini bergantung banyak pada luar negeri, mm -hmm. Ya, pelaburan luar negeri, pelajar dari luar negara, pelancong luar negara, ya. Oleh itu, keadaan dunia ini mempengaruhi kedudukan ekonomi negara kita. Hmm. Itu sebabnya tahun ini kita menguncup 4.5%. Selain itu, kita juga Uh, masih lagi uh, sektor minyak dan gas ini masih lagi satu sektor yang penting bagi negara kita. Kalau hasil negara kita, hasil kajian persekutuan, 20% hasil datang daripada, kira-kira 20% datang daripada uh, sektor minyak dan gas. Apabila hmm. Bila harga minyak merudum kepada 20 dolar Amerika daripada satu masa 3-4 tahun dulu, ialah 100 lebih lah ya. Uh, tahun lepas 60 dolar lebih. Hmm. Uh, tahun ini kita jangka 63 dolar Amerika tapi sebenarnya baru 40 dolar Amerika. Jadi bila uh, harga minyak itu turun pelaburan sektor minyak pun berkurangan. Kita uh -huh. ramai rakyat Malaysia yang uh, bergantung kepada industri minyak. Dan hasil peternas berkurangan. Bila hasil peternas ini dimiliki satu patuh di kerajaan Malaysia. Apabila peternas kurang hasilnya, maka dividen dan juga lain-lain bayaran uh -huh. peternas kepada kerajaan itu uh, berkurangan. Jadi inilah masalah yang kita Ya. Jadi uh, uh, sektor swasta juga terkesan. Uh, di segi sektor yang penting, yang paling besar di Malaysia, kira-kira uh -huh. 60% ialah sektor perkhidmatan, uh -huh. servis dan uh, perkhidmatan ini uh, sektor runcit umpamanya uh, sektor pemborong, sektor uh, pelancongan, uh, ini semua di, di, apa itu, tergolong dalam sektor perkhidmatan. Yeah. Sektor juga terkesan. ya. Uh -huh. Jadi itulah keadaannya. Ya, kita bergantung kepada dunia luar dan uh, ekonomi dunia menguncup tak hmm. pernah lagi menguncup uh, seperti mana kita alami tahun ini yeah. uh, dan oleh kerana kita bergantung pada pelaburan asing yeah. kita bergantung kepada pelancong pelajar asing mm -hmm. ya ...bila sempadan ditutup. Mumpamanya sempadan uh, Singapura dengan dengan Johor. Yeah. Yeah. Mm -hmm. Kita boleh tengok, boleh lihat bagaimana ekonomi Johor terkesat. Ya. Yeah. Uh, itulah realitinya. Mm -hmm. Jadi uh, kita dapat ekonomi negara kita ini akan pulih ya, dengan lebih baik... ...apabila sempadan kita dibuka semula. Mm. Setakat ini kita tak nampak lagi lah bila sempadan dapat dibuka uh -huh. ya insyaallah bila vaksin ini uh, akan uh, dapat kita uh, dapat akses bila vaksin ini uh -huh. uh, kita berharap sempadan akan dapat dibuka semula ini akan yeah. ...memulihkan ekonomi negara kita. InsyaAllah. datuk Su, saya ada dua minit saja untuk bersama. soalan terakhirlah barangkali. Kembali kita bercakap tentang Rancangan Malaysia ke-12 ini. Dan pastinya apa yang kita rencanakan ini adalah untuk tidak lain... meyakinkan juga pihak luar dalam memastikan kita ini masih lagi... ...menjadi menjadi negara yang boleh dilaburkan pelbagai projek dan sebagainya. Dari segi perancangan ataupun merangka Rancangan Malaysia ke-12... ...selain daripada pihak kerajaan, sekarang ini sudah menjadi... Trend dan eh libat urus yang membaikkan banyak pihak termasuklah masyarakat umum. Adakah peluang itu masih ada untuk orang rakyat secara umumnya turut memberikan pandangan tentang rancangan Malaysia ke-12? Ke ke Kerajaan mewajibkanlah setiap dasar yang kita nak buat ni hendaklah ada libat urus. Hmm. Jadi rancangan Malaysia ke-12 ini tak terkecuali, belanjawan tak terkecuali dan kali ini lebat urus ni kita banyaklah kita buat uh -huh. kita lebat urus uh, atas talian yeah. kita masih menerima lagi setakat ini uh, dah uh, dah lebih seribu dah kita terima uh -huh. pandangan suara rakyat kita masih buka lagi yang maksud kita dah dua tahun pula saya uh, menjawat jawatan ini bermula bulan Mac sebelum saya Uh, Menteri Kanan uh, Miti sekarang ini uh, uh -huh. beliau Menteri Ekonomi sudah penemulakan dua tahun dahulu uh -huh. berjumpa kajian negeri, persatuan perniagaan jadi itu wajib dan saya pun sudah mengadakan banyak lebar urus dengan ahli parlimen dan dalam masa seminggu dua ini ya, kita jangka uh, dua tiga minggu lagi akan di, akan dimuktamadkanlah uh -huh. rancangan Malaysia ke-12 ini dan awal tahun depan akan datang di parlimen. Jadi Uh, soalan Eli tadi sama ada masih ada ruang ya yeah, kita masih lagi ada lebat urus ya yeah, uh, semalam saya jumpa dengan uh, seorang uh, ketua menteri seumpamanya mm -hmm. ya yeah. minggu depan ada lagi ya yeah. uh, berjumpa dengan uh, uh, semalam juga berjumpa dengan tokoh-tokoh uh, korporat mm -hmm. mengenai agenda Bumi putra tiga, empat hari lepas saya jumpa dengan uh, agensi kerajaan dan uh, dan badan-badan kerajaan berkaitan dengan kemiskinan ya yeah. Uh, jadi kita juga ada lebat urus dengan badan-badan antarabangsa seperti Bank dunia uh, jadi ini wajib ya yeah, eh. jadi okay. kita nak ini ini uh, rancangan ini rancangan kita mm. rakyat malaysia yeah. bukan buka, bukan uh, milik saya ke unit perancangan ekonomi beli uh -huh. rakyat Malaysia. Jadi kita nak pastikan bahawa kita akan bentangkan kepada rakyat rancangan terbaik. Baik. Jadi uh -huh. untuk mendapat rancangan terbaik, sudah pasti macam mana bijak kita pun, kita tak mampu nak memikirkan semua sekali. Maksudnya uh -huh. digital. Yeah. Kita perlu ada lebar urus dengan pakar-pakar dalam bidang digital. Digital uh -huh. satu bidang yang penting. Dan yeah. adalah satu perkara yang kita akan bagi banyak tumpuan. Uh -huh. uh, kerana kalau kita tengok kepada uh, apa tu, PKS, umpamanya ya, yeah. dalam COVID-19 ini, banyak pada PKS tidak bersedia uh, untuk uh, menggunakan uh, perniagaan hantar talian. Hmm. Jadi kita dalam RM12 juga ini salah satu daripada salah satu daripada tumpuan kita yeah. ialah, ialah itu pendigitalan yeah. perniagaan hmm. khususnya Uh, perusahaan kecil dan sederhana. Mm -hmm, ya. Yeah. Jadi ini peluang untuk subjek matter expert dalam kalangan masyarakat Allah, umum untuk turut. Ya, Kita uh, akan teruskan yeah. sampai penghujungnya. Lah. Sampai penghujung insyaAllah. Datuk Seri Mustafa Muhammad, terima kasih sudah bersama kami dalam Surayat dan selamat menjalankan tugas ya, menguruskan uh, ekonomi negara dan mengembalikan uh, negara kepada tahap yang lebih baik walaupun dalam fasa mencabar ini. Jadi sekian dahulu uh, Surayat. Kita jumpa lagi pada minggu akan datang. Saya Ali Iskandar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.